mengucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang ada pada petang ini untuk bersama-sama dengan kita untuk meraihkan dan juga menyaksikan serta menonton filem Juang. Juang, it's about hardships, it's about challenge, it's about stuff that we have to overcome in order to see the light at the end of the tunnel. Kami nak gabungkan lebih ramai pembikin filem tempatan. Kita nak hasilkan sebuah filem yang bermakna kepada negara kita. Juang is about fighting spirit and love. Cinta dan perjuangan itu tak dapat dipisahkan. Terima kasih, terima kasih, oh kalau ira hatiku. Persilakan. Inilah dia barisan pelakon. Assalamualaikum semua. Yes. Yes. Juang ni akan mewakili perasaan anda semua. Juang akan mewakili hero-hero dan juga frontliner-frontliner yang berjuang ketika COVID itu. Saya harap semua dapat kita dapat sama-sama flashback dan sama-sama hargai pihak-pihak yang kita sebenarnya tak sedar. Filem ni dibikin untuk semua rakyat Malaysia. Mesej yang paling penting yang I take from this film adalah in the darkest hours, sebagai rakyat Malaysia, we will stick together. I think it's a very good movie. How to five directors join together to gel up one movie? Please look at it. It's a very touching and very meaningful movie. Saya rasa ini satu filem yang pertama yang ada keseluruhan pelakon di dalam Malaysia ni, maksudnya bangsa, baik orang India, baik orang Cina, orang Melayu. Movie ni inclusive. Semua orang dalam Malaysia. It's very us. Bukan cuma tentang kaum Melayu, kaum Cina, kaum India. What you see is Malaysia. Terima kasih sekali lagi kepada anda semua. Saya akan bagi filem Juang yang akan tayang pada 8 September 2022. Hi, I'm Jack Lim. Hi, I'm Howren. I'm Zuhari Fir. This is Razak. Come watch me play Santia in Juang the Movie. Come and watch me as Paul in Juang the Movie. Jangan lupa saksikan Juang di program dekatan anda. A must watch. Juang the Movie. Di semua pawagam. September 8, 2022. Pada 8 September ini. 8th of September. Watch it, watch it. Don't miss it.